Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Zafar bin Abdul Halim, uh, pelajar daripada Kolej Teknologi Antarabangsa Cybernetic uh, nombor metrik saya IS2008029. Dengan ini berbahasa hatinya ingin menemu ramah cikgu yang terkenal. Uh, dia banyak, uh, beliau banyak, orang kata tu banyak nama panggilan lah. Okay. Kita akan uh, bagi beliau perkenalkan diri beliau sendiri. Okay, silakan cikgu. Ke sebelum tu uh, adjust sikit Kerusi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera assalamualaikum. Uh, Nama saya uh, Nur Hisham Razali Boleh panggil saya Cikgu Syam lah uh, Saya mengajar di Kolej Kemahiran Tinggi Mara Petaling Jaya Dan mengajar telah lebih 20 tahun Dalam uh, subjek uh, pengurusan perniagaan Ekonomi dan juga entrepreneur Ataupun keusahawanan jadi pelibatan saya dalam arena pendidikan ini memang sejak saya orang kata mula-mula lepas graduate dahulu ha, macam itulah. Okey oh, lama kat lah tu cikgu ah ha, 20 tahun kata, tu hampir juga nak nak pencen dah pun. Ha, jadi orang kata uh, memang betul banyak nama bila banyak nama ni kita dapat senang uh, trace Ah boleh dua bahasa kan ya? Ha, Pak Cik kadang-kadang okay. ter tersilap. Ya? Boleh trace orang tu daripada lokasi mana. Contohnya kalau orang tu panggil saya Encik Syam, saya tahu ini mesti dari di kalangan pelajar-pelajar di kolej yang panggil saya Encik Syam. Kalau orang tu panggil saya Sensei, ini mungkin daripada uh, kolej lama saya di Mara, Japan. Ah di beranak. Jepun. Ah Jepun. So kalau Jepun dia panggil sensei. Kalau uh, dia panggil saya itu Pak Cik uh, Tapoe. Saya tahu dia ni adalah dari di kalangan downline downline saya yang meniaga Tapoe. Ah uh, kalau dia panggil saya Encik Uban. Uh, saya tahu dia <tuh> di kalangan pencinta pencinta sastra puisi. Ah uh, kalau dia panggil saya Pak Atan. Mungkin uh, dia ni mung memang akan di kalangan penggiat-penggiat uh, pantun. Uh, dan kalau dipanggil oh. saya pak Cik gaming dia mungkin di kalangan pencinta e-sport permainan mobile legend ataupun pubg ataupun apa saja streaming gaming lah jadi bila kita ada oh. banyak nama ni kita senang untuk trace tapi kalau orang tu panggil saya Encik Nur Hisham Rasali, saya tahu ini bukan daripada mana-mana, mungkin daripada bank atau daripada pihak polis atau official-official yang tahu nama saya. Ah uh, kalau dipanggil Syam Putra, uh. Uh, Encik Syamputra saya tahu dia akan ambil saya punya ni daripada Facebook. Ah uh, so kita boleh oh, boleh bertukar dimensi identity um, lah kita orang cakap punya, tu identiti kita mengikut kita punya bidang sebab saya dulu bila fikirkan macam mana saya nak nak nak, nak mudah kenal eh yeah? kalau orang tu awal-awal um, dah cerita okey pak cik Pakcik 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 Tapawi Pakcik Tapawi saya tahu ini jual Tapawi ataupun Pakcik TV Pakcik TV Pakcik tipi ni Pakcik, pakcik, pakcik Tapawi. Uh, ah jadi macam tu. Ah uh, sekarang saya dah ada satu ah uh, nak panggilan di TikTok eh saya cuba nak buat uji kaji IDTT yang seterusnya. IDTT di TikTok memang ah uh, obviously dia impact dia sangat besar iaitu Alinujum. Ah uh, bila Ali Nujum Oi. ni Uh, di TikTok saya cuba untuk uh, men mencongkil potensi melalui lahir Jadi memang amazingly hmm. selama 2 minggu uh, follower yang wujud tu adalah lebih daripada 30000 orang uh, yang banyak tu cikgu uh, sebab uh, semua nak orang cakap apa semua nak nak tahu rahsia lahir jadi cikgu pun cipta satu benda. Jadi kita dapat buat uh, ini sebenarnya, sebenarnya Zafarul adalah branding. So bila kita ada branding, oh, branding, kuat, lah. uh, branding yang kuat, kita boleh jenamakan diri kita dalam pelbagai. Jadi bila dah satu benda semua kita dah nampak, dah akhirnya kita nampak yang mana yang lebih dominan. Jadi penggunaan nama Pakcik itu lebih dominan dengan personaliti dan uh, dia punya orang kata audien dia pun aura berbeza. Ha, aura dan audien aura dia pun berbeza juga. Oh, berbeza juga sebenarnya. Bila sebut pakcik, kita tahu dah. Bila ada orang yang di luar menegur, dia panggil pakcik, pakcik. Dia adalah seorang lelaki. Dan saya tahu, cikgu tahu, itu adalah daripada gaming. Tapi kalau dia <laughs> adalah perempuan, dia panggil pakcik, pakcik. Saya tahu ini adalah di kalangan uh, pembeli-pembeli tapaui Ah ha. oh, jadi senang. Lah. Ha. Kita... jadi senang kita nak kita nak trade uh, actress dia. Takdelah kita nak cakap awak ni. Uh, yang mana? Daripada ha, mana kan? Yes. kita yang mana yeah. kan? Ya, cikgu direct akan cakap, "Eh, tak main mobile game so, ke?" So dia akan rasa lebih dekat dengan kita. Kalau yang kalau yang perempuan, ah, tak tengok katalog baru ke? Ah, dia akan rasa macam Hipokhin eh, macam ni boleh kenal aku eh. Ah kan. Padahal walhal Uh, cikgu ada banyak arena dalam pantun pun orang tak panggil uh, Pakcik orang panggil Pak Atan uh, sebab oh. orang kata uh, pantun ni selalu kita uh, ada branding untuk Pak Atan untuk untuk share untuk ceramah so ceramah -cerama oh. tu Pak uh, cikgu akan represent nama Pak Atan macam tu hmm. okey cikgu okey saya nak tanya soalan yang terus ke ni lah tugasan saya sendiri. Ya, mm -mm -mm. Tentang, yang soalan pertama. Tentang tu ya, tentang pendidikan Malaysia semasa pandemik Aa, COVID ya. Yeah. ya, yeah, betul. Okay, okay, Soalan pertama, apakah kaedah pembelajaran yang diguna pakai semasa pandemik COVID-19 yang oh. berlaku sekarang ni? Okay, bila ada pandemik ni, uh, college lah marah. Mereka sebenarnya uh, dah pun orang kata dah melakukan uh, persediaan. Tapi mereka tak amalkan lagi. Bila ada pandemik ni, terus Uh, online itu dilakukan 100%. Jadi mula-mula mereka menggunakan a uh, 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 apa nama kita panggil Zoom. Uh, zoom meeting. Yeah, zoom. Tapi Zoom meeting ni telah orang kata, orang kata agak terbatas terhad. Uh, Jadi college mengambil langkah mengambil lesen untuk uh, Google Classroom yang mana Google Classroom tu di dalam uh, aplikasi Meet meet ya yeah. Google Meet jadi lebih hmm. lebih lebih bagus lebih mudah ada rakaman ada ada macam-macam benda yang boleh diletak assignment tugasan dan sebagainya jadi hmm. di tempat cikgu mereka 100% menggunakan uh, Google Meet ah Nabi kat editor Teruskan. Teruskan ada, Tapi tapi orang kata creativity cikgu-cikgu yang ada ni Uh, perlu juga dia ambil kira Kalau dia pakai Google Meet Ada sesetengah tu uh, Orang kata Tak mencapai Cikgu-cikgu yang uh, Mungkin yang berusia Dia tak nampak lagi Dan yang orang yang muda pun Kadang-kadang Dia orang perlukan nak bertanya soalan dan sebagainya itu mungkin cabaran lah nanti pak cik akan ceritakan ha, ha, tapi uh, kaedah pembelajaran yang dia guna pakai memang menggunakan 100% Google Meet namun gitu macam cikgu cikgu gunakan Uh, aplikasi Discord, uh, aplikasi uh -huh. Facebook Live juga Pak Cik gunakan, dan juga kan Pak Cik gunakan Zoom. Kalau kita di outstation tak gunakan di laptop. Jadi uh, kita kena bersedia dengan dua tiga platform uh, kaedah pembelajaran PMP lah supaya uh, orang kata uh. lebih lebih mudah untuk ni, uh, yeah, untuk kita capai kepada mereka. Mm -mm. Bermakna kalau lebih banyak kita punya platform kita boleh cari mana yang lebih baguslah sampai lebih kita bagus. jumpa yang bagus tu. Betul sebab kalau Google Meet ni dia punya kelemahan adalah uh, kalau semua cakap dia tak berapa nak jelas clear. Uh, speaker boleh. So, ha speaker <laughs> boleh. Tapi uh, cikgu lebih suka kalau pelajar yang nak bertanya dia masuk dalam uh -huh. uh, Discord untuk suara dia lebih jelas dia tak tak mengganggu uh, ni tak bunyi bising dan sebagainya. So, apa yang pak cik buat? Ada apa yang cikgu buat kan? Ha, adalah bila kita buka uh, Google Meet tu, semua permulaan buka dan kita ambil gambar untuk kehadiran mm -hmm. dan juga kita isi attendant dan uh, semua akan tutup tutup yang gambar tu. Okay. Ha, tutup gambar tu untuk dia beri laduan kepada cikgu untuk cikgu sharekan bahan mengajar. Supaya cikgu okay. pun uh, dapat tengok pak <coughs> cik, uh, cikgu punya muka dan sebagainya lah. Senang untuk interaksi. Macam kita, itulah. kita nak teris lah pelajar-pelajar dengan bahan-bahan yang kita nak ajar lah macam gitu. Mm -mm -mm. Betul -betul. itu tu. Betul-betul. Itu nombor satu lah kan. Okay, ha. Okay, tuk. Soalan yang kedua pula macam cikgu cakap tadi Mm -hmm. Apakah cabaran semasa menggunakan pakai kaedah pembelajaran tersebut? Maknanya kaedah pelajaran yang online tu apakah mm -hmm. cabaran yang cikgu dapat? Uh, cabaran dia yang cikgu <coughs> dapat tengok adalah uh, uh, capaian internet itu sebenarnya cabaran bukan Pada cikgu lah. Tapi kalau cabaran cikgu Sebab cikgu internet Di mana sahaja boleh buat Tetapi, tetapi hmm. orang kata hmm. uh, Untuk nak dapat Kesempurnaan dalam PDP tu Atau PNP tu hmm. uh, Kita perlu tahu internet tu Sangat penting untuk Kita uh, mudah Berinteraksi. Kita tak mahu nanti pelajar Akan dengar kita punya Taklimat tu putu-putu Sehingga kan dia orang rasa macam fed up. Akhirnya mereka ke uh, letak je handphone tu nama ada di situ tapi dia orang uh, tidur pergi makan pergi tidur dan, uh, dan sebagainya. Jadi tak capai objektif pembelajaran tu. Jadi apa oh, yang cikgu. penting cabaran dia kita kena ada internet dan kedua-dua kena ada internet. Uh, satu lagi cabaran dia adalah untuk golongan yang mungkin yang macam cikgu adalah uh, yang kurang pick up sikit teknologi teknologi moden, aplikasi kawan-kawan pak pun ada juga. Cikgu-cikgu yang dah berusia ni, dia orang tak nampak macam mana nak tekan share, macam mana nak share uh -huh. modul, macam mana nak masukkan tu. Dia nak kena buat kena buat training untuk tiga kali training baru dia pandai. Tapi macam cikgu, cikgu cari sendiri dekat YouTube, kita nak kita nak sama-sama level dengan pelajar. Jadi kita Maksudnya nak kita ada self learning lah macam kata Se, tu. Ah, yang pengajar ni sebab pengajar ni dunia dia berbeza. Kalau pelajar-pelajar yeah. pelajar tu do er, anggap benda tu di ujung jari mereka, tapi cabaran untuk orang yang cikgu-cikgu yang berusia ni, dia orang rasa macam give up lah. Oh ah, macam mana ni nak guna ni tak pandai tak pandai. Akhirnya di tempat tempat cikgu terpaksa buat beberapa kali training macam mana nak bu nak mengendalikan uh, Google Meet a uh, hmm. jadi itu cabaran cabaran yang paling asas itu internet dan juga yang nombor dua tadi dari segi ke ke apa ke kemahiran lah dalam menghandle yes. benda. Hmm, kemahiran tu perlu ada. So, kena ada training dahulu. Dan yang ketiga, uh, cabaran yang paling besar adalah kita tak dapat uh, kenal. Kita punya pelajar tu uh, secara terus menerus face to face. Kalau face to face tu aura dia lain sikit. Tapi kalau ha. Yeah. Uh, kita boleh tengok, kita boleh uh, orang kata berada di depan dia. Kalau dia agak-agak yeah. nakal sikit, kita angkat tangan kita boleh cepuk kan gitu taklah kita boleh dalam <laughs> dalam PDP tu kita boleh macam siapa macam bagus awak ni bagus uh, tapi dalam dalam uh, online ni kita tidak boleh uh, ada sentuhan yeah. tidak boleh, boleh alam maya tak boleh alamayan. buat apa, apa mata tu Tiup tak, je lah pun tak boleh ah ha, mata tak boleh <laughs> nak bertentang mata tu uh, tak cap, tak sampai jadi aktiviti-aktiviti uh, simulation Uh, discussion tu tak nampak simulation tu bermaksud macam aktiviti-aktiviti uh, set induksi dalam dalam PDP ni kita ada set induksi set induksi ni permulaan untuk kita mengajar tu mungkin kita ada buat game kita ada buat aktiviti-aktiviti yang bergerak tak itu tak boleh terbatas kita kena adapt dengan aktiviti-aktiviti men menayangkan video-video Atau -video, uh, ataupun membuat ah uh, Kuis dan sebagainya, itu je yang kita boleh Tetapi itu cabaran yang bukan boleh menghalang lah. ha, Sebenarnya kalau ikutkan cabaran itu Cabaran yang biasa ha, Cuma satu lagi yang keempat mungkin Cikgu bercakap cabarannya adalah Pelajar-pelajar cikgu Banyaknya bukan daripada terdiri daripada orang senang Jadi capaian internet dah lah kat kampung Dia punya hmm. kamera ataupun dia orang pun tak ada tak ada yang kata tak ada tab tak ada komputer tak ada laptop dua ada handphone saja handphone pun mungkin handphone yang yang kentang jadi <laughs> ah susah juga dia orang <laughs> ah jadi dia orang pun nak buat assignment tu macam mana jadi apa yang uh, cikgu buat cikgu fikirkan cabaran ni dan kita memudahkan pelajar pelajar tanya pelajar macam mana cara untuk berinteraksi ada pelajar yang cakap boleh ke kalau uh, Google Meet ni disynchronizekan dengan uh, Facebook Live. Jadi apa yang cikgu buat? Cikgu buat Facebook Live, petik buat uh, cikgu buat rakaman, cikgu uh -huh. juga buat dekat di dalam orang kata OBS punya application. Jadi uh -huh. setiap benda yang cikgu buat cikgu akan rakam dan supaya orang yang nak tengok tu kalau dia ada internet dia boleh rewind balik ataupun buat revision menggunakan uh, rujukan ni. Ha uh, bolang kalilah macam kan. Mm -hmm. betul okay, betul okay, betul. Okey okey okey. Okey untuk soalan yang ketiga pula Ego Hmm. Okay, bagaimana sambutan pelajar sepanjang sesi pembelajaran tersebut? Sambutan tu sebenarnya nah, uh, sambutan. luar biasa lah juga Mereka tenang-tenang uh, apa yang kita nak cerita Cuma kita kena ada strategi Macam mana hmm. kita kena tahu kalau dalam 15 minit kita bercakap Tanpa orang kata, tanpa ada gap, tanpa ada hiburan Jadi pelajar ni akan menguap dan mungkin akan terlena Jadi hmm. apa yang kita buat Terus. sambutan ni akan menggalakkan bila mana kita ada aktiviti-aktiviti contohnya Setiap kali 15 minit kita akan buat tontonan, video klip dan sebagainya Mereka akan rasa teruja dan uh, mereka akan rasa macam Wah apa lagi yang cikgu ni nak buat ya Apa lagi yang nak buat Jadi pelajar-pelajar ni remaja Jadi mereka suka benda yang tidak uh, stress tidak terlalu hmm. theoretical. Ah dan kita sebenarnya kita buat tu kita nak dia orang interact. Contohnya okey sekarang dah 15 minit kita bercerita, Aa, cikgu nak anda semua jawab soalan ni di Facebook live. So dia orang apa mengelupur uh, apa menjawab. Hmm. Jadi kita tahu hey, jawapan. Ah uh, jawapan dan sebenarnya. Jadi sambutan ni pelajar ni kita kena uh, kena gunakan teknik lebih kepada a uh, pujukan supaya mereka sentiasa bermotivasi untuk untuk berada kekal dalam pembelajaran itulah sebab ada juga yang mana yang walaupun tengah uh, online lah cakap kan hmm um, walaupun online cik, tapi kadang-kadang orang -kadang uh, diorang mungkin tak capai objektif tu jadi kita nak keep on track mereka supaya sentiasa berada di dalam Google Meet tu kita kena ada dua hala Contohnya dah habis hmm. 15 minit. Okey siapa kat sini yang uh, boleh boleh buat uh, apa nama rumusan. Uh, kita pick up nama. So kalau kita pick up nama contohnya Ahmad Zafarul, boleh bagi bagi yeah. uh, boleh bagi cekku satu uh, apa nama satu faktur. Uh, so uh, Azfarul ni senyap je. Uh, kita tahu dah Zafarul okay. tu mungkin dia di luar kawasan dah. Ah dia dah oh cakap apa dah, di, dah lahir ke langit dan sebagainya. So masa cikgu langit. mengajar tu ah memang pak cikgu menggunakan ah, kata nama diri saya lah. Ah, saya ah macam tu kan. Jadi ah, okay. orang kata penjodoh bilangan pun perlu juga ah macam tu kan. Jadi itulah sambutannya okay. kalau dia dikatakan sambutannya 80% memang berminat untuk hmm. untuk sesi pembelajaran yang tidak terlalu lama. Aa, yeah, kurang betul. daripada 2 jam 2 jam sebab mm. kita pun dekat rumah so memang tak tentulah pelajar-pelajar tak tentu haram ha, cakap tu mm, dia lebih 2 jam je mesti dia akan berenyai badan dia Aa, nak benya, pergi benya. tempat lain macam ha, gitu mungkin dia letak handphone dia so dia pergi goreng telur ke apa nak makan <laughs> apa. Ha, jadi dia tak dengar sebab kita pun macam dengar radio, kita sukakan lagu Kalau DJ tu bercerita so, pompek-pompek pompe, pompe. apa benda lah DJ ni kan Lagi like so, kita, tak kita akan, radio tinggal radio tu kita tinggalkan. tidur ha. Sebab tak ada pengawasan tapi kalau bilik dah ajar, kita tahu eh dia ni pergi mana ha. ni Tapi itulah ha. bila kita buat tu kita kena sentiasa uh, Orang kata dua hala, komunikasi dua hala dengan pelajar mm -mm. Okay. okay yang keempat je okay mm -hmm. uh, jadual waktu ni uh, cikgu tentukan sendiri kan ataupun kolej tentukan mm hmm uh, adakah jadual waktu tu uh, semasa kaedah pembelajaran tersebut sesuai atau tidak dengan pelajar tu kalau ikutkan yang jadual waktu ni memang ditetapkan oleh lah. macam cikgu mm -hmm. semester ni ada lima kelas dan lima kelas memang setiap hari tu memang akan ada kelas jadi memang lenguh jugalah orang kata tapi kalau lenguh ah, tapi jadual tu uh, cikgu mm -hmm. boleh tentukan sendiri. Contohnya, uh, kita boleh katalah pukul 8. Kita tahu pelajar-pelajar uh, ni, kita buka je. Kita tengok, ya Allah, yang masuknya 10 orang je. Kan? Hmm. Kita uh, kita jangan mengamuk. <laughs> kita tahu, dia orang mungkin terbabas tidur, malam tadi buat kerja ke apa, main game ke, tengok movie ke. Macam-macam lah budak-budak muda kan. So, kita cakap kat dia orang, uh, okay, Uh, kita buat S10 kelas Kita buat kelas ni hmm. Kita kita tangguh Kita buat pukul 4 So apa yang cikgu tengok Jadual waktu ni uh, Cikgu ubah Kelas pagi semua dah cancel Pergi ke, kepada kelas petang Petang, petang dan malam hmm. uh, okay. Jadi yang mana yang pagi tu Budak-budak skima je yang datang Budak-budak <laughs> yang nak kenal tak akan bangun pagi punya Mereka tengah membuta di situ. Je. Jadi cikgu kena faham, dia. kena faham Kena faham Kita nak paksa student ataupun kita nak objektif ter tercapai dua tu kalau so, huh? kita amalkan paksaan tapi dia orang tak boleh terima dia tak akan dia tak akan love yeah. untuk learning jadi S apa student sini dia akan menjauh aa, daripada kita akan menjauh jadi apa yang cikgu buat cak okey kita buat pukul 4 ya aa, dan memberangsangkan pukul 4 semua hadir sebab masa tu semua dah bangun nakal dah. datang. Cik. Ha, nak nakal semua datang. Jadi kalau malam lagi dia orang suka. Lagi energi hmm. dia orang tu lebih lebih bagus. Ha, dan kita kena orang kata kalau kita nak mengugut tu mengugut secara secara yang uh, bersopan. Contohnya, hmm. Uh, cikgu tak nak korang tak datang sebab cikgu ambil attendant ni. Kalau korang tak datang nanti korang kena repeat semester. Convocation nanti uh, extend pula. Jadi apa hmm. yang kita berikan kepada mereka, ugutan secara tak langsung. Kita mengugut ya, mereka sebenarnya, kita bukan mengugut. Kita bagi tahu impact kalau mereka tak datang. jadi mereka akan ya. rasa takut. Ha, dan akhirnya dalam takut tu mereka terpaksa lah dengar kan. ah macam tu. Kita tak ada cara lain nak buat. Biasa student ni akan pandai fikir sendiri Infact yeah. yang dia akan rasa mm. Kalau dia orang student Dia orang tahu fikir Kalau dia orang bukan student Tak tahu fikirnya mm, Dia tak tahu Dan orang kata Kalau kita nak paksa dia orang Kena paksa dengan cara yang betul Dengan betul, psikologi betul dengan psikologi yeah. itu bukan macam korang orang tak datang pukul 8 saya akan uh, akan akan apa nak akan bagi surat amaran Dropkan. dan makanya. Uh, dorang akan rasa macam eh apa ni? Gelabah je dia ni. Uh, dorang tak takkan seronok. Jadi bila pembelajaran kan. tak seronok, dorang akan menyebabkan ilmu tu tak boleh masuk. Ha. Uh, dan kita sendiri pun akan ada efek ni cikgu sendiri pun akan ada kalau student tak dapat result yang hmm. ok girl. betul betul uh, cikgu pun ada target juga, cikgu pun nak juga ada orang kata uh, di hujung uh, semester tu ada pelajar yang dapat uh, result yang bagus dan kalau kita huh? boleh nak semua yang bagus lah nak kita panggil sebagai bell curve kalau cikgu, -cikgu yeah. yang ada ni bell curve maksudnya dia punya ni macam ni, bukannya Uh, curve dia yang fail lagi ramai daripada yang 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 yang, yang lulus. Yang tapi, lulus. Hmm, tapi setakat ini cikgu akan tengok siapa yang tak datang dan kita akan direct je. Uh, WhatsApp dia, yeah, awak yeah. okey ke? Awak, uh, sakit ke? Bila buat macam tu, diorang akan automatik segan dan diorang akan rasa kita caring kat dia. So sebenarnya uh, online ni mendekatkan kita juga kepada diorang ni sebenarnya. Ah uh, huh? Mm -mm. ha, itulah. Cuba, dia kita katrol ke soalan kelima. Dia cikgu cakap tadi dia akan berkaitan. Mm hmm hmm. Okay, Okey, Apa pandangan cikgu terhadap kaedah pembelajaran secara maya ni? Wajar ah. diteruskan atau tidak? Mestinya so, wajar diteruskan sebenarnya. Konsep cikgu-cikgu uh, atau pendidik ni untuk duduk dekat uh, bilik darjah sebenarnya dah tak relevan dah uh, sangat hmm. tapi relevan untuk pertemuan mungkin seminggu sekali tetapi uh, kalau uh, yang lain pembelajaran lain elok dibuat di maya kerana mereka lebih lebih seronok dan sesuai tapi jangan mengabaikan pendidikan secara bersemuka maya hmm. ni perlu ada untuk mengelakkan orang kata penjarakan sosial tu dijaga tapi Uh, untuk bersemuka tu perlu juga ada satu ruang bersemuka sekurang-kurangnya sekali seminggu lah. Jadi uh, konteks pandangan terhadap uh, Maya ni memang perlu diteruskan. Dan cikgu hmm. pun sendiri dah ada set up untuk buat kelas online. Cikgu pun dah belajar macam mana nak nak rakam, nak, nak lebih interaktif. Sebab ya ini lebih interaktif. Kalau kita ambil lagi uh, secara konvensional, Pelajar-pelajar oh, kena datang uh, ke kolej, kena datang kelas uh, Seperti macam Tak ubah seperti budak-budak sekolah Jadi di kolej okay. sekarang di di uh, akan, uh, akan datang Mungkin uh, level kolej dah ke atas itu Dia tak perlu datang dah Dia perlu interaksi macam ni uh, Ada yeah. supervisor Dan buat pertemuan <coughs> Bercakap macam ni face-to-face -face, Lebih jelas dan kita ada rakaman <coughs> Tapi kalau kita buat dekat kelas dia tidak ada rakaman kecuali hmm. cikgu tu yang merakam. Jadi tak ada bukti. Cikgu tu yang merakam sendiri. Ah, tak ada bukti. Jadi a uh, alam maya ni ataupun sesi online ni sangat-sangat perlu diteruskan untuk yeah. kelangsungan uh, aspek pendidikan yang lebih lebih telus, uh, lebih telus tu maksudnya a uh, cikgu tu ada bukti yang dia mengajar dan lebih interaktif dan efektif. Interaktif tu mungkin okay, yang lebih kreativiti dan yang lebih hmm. efektif adalah berkesan. Ah. Yeah. Sebab ah, bagi saya lah untuk Maya ni, saya sendiri pun tengah belajar Maya macam gini. Ah, okay. ah, kalau kita, saya sendiri nak pergi ke tempat yang saya tengah belajar ni pun, oi oh, susah tu. Dengan SOP macam gini, PKT mm -mm. lagi. Betul, betul, betul. Memang saya pun rasa dia perlu diteruskan teruskan lah. Tapi kalau boleh tu, adalah juga rasa nak jumpa pencara-pencara saya sendiri kat sana. Ha, kita tetap ada rasa macam itu. Nak kena ada aura dia lain kalau berjumpa ni kan. Betul. Ha, jadi sebab kita tak tahu macam mana bentuk dia. Nampak cikgu <coughs> nampak macam kecil je bila dalam okay. <coughs> ni. Sekali jumpa, Masya Allah, raksasa cikgu ni. Kan? Yeah. <coughs> so, Nampak kita macam ah, Besarnya ah, So kita dapat Dapat mm. tengok Dapat rasa Sebab bila kita berjumpa Aura dia beza Sebab kita menasihati mm. Dengan yeah. Dengan cara berjabat Mungkin Ataupun bersemuka Mata bertelang mata Macam tu Tapi kalau kita Dekat dalam uh, Meet ni Kita pandang dia mm. Dia mungkin tak pandang kita Dia ah. so, pandang kita Dia pandang kamera ah. Yes Jadi Perhubungan interpersonal tu Tidak Tidak lebih meyakinkan Haa ah. uh. Macam itulah Okey, okay. soalan yang terakhir ni cikgu okay. ya. Okey. Ya, apakah harapan cikgu terhadap a uh, berkenaan pendidikan negara kita yang sekarang ni? Okey, kalau ikutkan pendidikan negara kita kan dia dah ada orang kata apa? Uh, pembelajaran di rumah kan, dipanggil kan. Hmm. Macam kalau works from home atau BDR bekerja dari rumah, tapi belajar dari rumah pun dah diterapkan dengan kerajaan menggunakan uh, satu ni panggil didik ya yeah, didik. Uh, jadi itu salah satu bagus didik TV dan sebagainya. So saluran bukan saja terletak kepada uh, pendidikan itu di TV 1 2 3 tetapi perlu hmm. dia ada satu channel untuk didik untuk pelajar-pelajar ni mungkin sekolah rendah ah ini didik. Ah uh, cikgu dia mengajar-mengajar-mengajar. So pengajaran tu best practice cikgu mana yang paling bagus diangkat untuk uh, menjadi tutor di dalam TV tu. Jadi TV tu pelajar-pelajar bukan tengok TV untuk tengok movie atau tengok benda yang larah tapi dia boleh channelkan diri dia punya tu secara percuma dengan tengok pembelajaran sebab kita kena faham ya. Yeah, okay. Sekarang uh, tuition mungkin dah tak ada dan uh, okay. siapa yang yang mana yang ada kemampuan akan ambil cikgu-cikgu Cikgu-cikgu a cikgu, kata uh, ke rumah. Tetapi orang-orang yang susah macam mana? Perlu kerajaan fikirkan satu cara iaitu yang mana macam yang dia buat sekarang ni adalah di de. Yang mana pelajar-pelajar hmm. akan tengok. Tetapi kalau di college pula macam mana ya? Yeah? Jadi untuk mencapai uh, a falsafah pendidikan negara ni uh, Azfarul hmm. orang kata yeah. untuk menjadikan modal insan yang cemerlang hmm. dari sudut Jerry. Jerry ni adalah jasmani, emosi, rohani dan intelek. Ha, ya. Jadi intelek tu yang keempat. Yang penting yang pertama adalah jasmani untuk melahirkan orang yang berada jasmani yang bagus, emosi yang bagus, uh, rohani yeah. yang bagus, baru yeah. datang intelektual. Jadi intelektual tu sebenarnya pendidikan negara ni terlalu terlalu uh, orang kata terlalu hmm. menitik beratkan aspek Uh, theoretical sampai pelajar yang mungkin yang skema yang tak boleh bercakap yang komunikasi tidak bagus tapi cemerlang akhirnya dia yeah. bila dia nak interview dia nak menyebut nama dia orang pun uh, Terpaksa gagap. menyusun senyum dia gagap dan menyusun gigi jadi setiap orang itu lain dia punya dimensi potensi jadi kerajaan perlu lihat bahawa pendekatan uh, pendidikan ni bukan berasaskan Kepada peperiksaan semata-mata Dia uh -huh. ada satu peperiksaan untuk uh, lisan Dan uh, kepada orang kata cikgu untuk menganalisa uh, Memberi markah melalui pelibatan sosial pelajar dan sebagainya Jadi kalau sekarang ni pendidikan negara ni lebih kepada uh, theoretical yang mana universiti-universiti hmm? uh, banyak belajar tentang theoretical. Uh, teori je. Tetapi practical tak ada. Jadi sekarang uh, cikgu dapat lihat negara kita dah uh, fokus kepada TVET. TVET iaitu... Ah, TVET ah uh, technical vocational uh, education training. Jadi pendidikan okay. technical tu dah diangkat. Jadi itu bagus ya yeah, untuk uh, untuk kelangsungan uh, kita punya industri-industri yang memerlukan pelajar-pelajar yang uh, hebat dari segi praktikal. Jadi praktikal dan teoritikal bergabung. Kalau kita tengok sekarang analisanya pelajar-pelajar yang mengambil jurusan technical. TVET akan lebih mudah diserap dalam pekerjaan berbanding dengan pelajar yang uh, mengambil uh, jurusan yang theoretical. Macam pak cik dulu belajar ekonomi. Jadi bila keluar-keluar hmm. belajar apa ni ekonomi ni? Uh, kan. Jadi uh, tak nampak benda tu. Jadi bila dia switch sikit kaedah pembelajaran itu walaupun theoretical, tetapi dia punya simulation dia simulation yang berkesan contohnya pak cik uh, ataupun cikgu buat a uh, mengajar bisnes ya yeah? mengajar bisnes cikgu menggunakan uh, penilaian melalui siapa yang buat Facebook Live yang paling bagus. Kita dah ajar macam mana marketing mix. Kita dah ajar tentang branding. Kita dah ajar tentang content uh, marketing macam mana. So, sekarang mereka untuk apply dia melalui real situation. Jadi, kita menilai mereka melalui aktiviti yang mereka buat. Jadi, pelajar tidak boleh lari. Dia menggunakan teori dan kena realise kan benda tu melalui dunia sebenar. Jadi banyak nak belajar kat situ, dia tak ada tak ada sebab dia tak boleh. Saya tak tahulah nak buat live, kenalah belajar macam tu. Kena belajar. Ah dan cikgu saya tak boleh cakap cikgu, tak tahu. Ah cikgu saya garang, tapi garang secara <laughs> orang kata sejarah dalam senyuman dalam senyuman yeah. tu menghiris It, ah. itu lagi sakit oh. <laughs> itu lagi sakit orang kata Itulah apa ya itu lagi sakit ya Allah dia ni cakap dalam senyuman makan dalam kan? makan dalam ha. contohnya macam awak tak datang nanti uh, cikgu bukan apa cikgu kesian kat awak nanti awak kena repeat semester awak susah hmm. nak bergraduat nanti awak nanti dari repeat semester awak kena belajar dengan junior-junior apa per perception kawan-kawan awak memandang dah pada awak. Ha, ha kita bagi impact Dan macam tu. Dah tua-tua dengan bawah-bawah lagi. Ya, yeah, ada tua, tua, tu. bawah -bawah hey, yeah, uh, tu tua dah semasa berapa? Eh, kenapa ni? Diorang akan rasa macam, eh, betul juga dia ni cakap. So, pelajar-pelajar sekarang, dia nak tengok uh, impact yang dia ada. Uh, bukan dia cakap, kenapalah kau malah belajar. Belajarlah ya rajin-rajin. Uh, itu terlalu subjektif dia tak nampak hmm, impact itu dia. orang kata lama punya peringatan lama punya peringatan lama-lama ni dengan budak-budak jenis ni oh. sekarang tak ada pakai dia tak pakai cuma kita kena bagi tahu apa impact dia ah, awak, nah, lambat. Impact. Ah, awak lambat terus bagi impact awak lambat nanti bau. Awak S10, awak S10 awak, awak tak dapat duit tau Awak allowan awak ni untuk 3 tahun je Kalau 3 tahun setengah mana nak cekau setengah tahun lagi ha, Macam itulah Jadi konsepnya pendidikan negara ni Harapnya boleh bertukar sikit-sikit lah Dengan adanya hikmah COVID ni ha, Jadi uh, kerajaan pun perlu mempertimbangkan tentang Orang kata capaian internet di seluruh uh, pelusuk dan juga huh? uh, gadget yang sesuai untuk so, mereka guna. Sebab sekarang ni pun gadget 5G banyak tapi lain kita 4G pun susah. Betul, 4G pun susah. Dan huh? bukan uh, bukan cikgu nak bandingkan dekat tempat lain tapi bila cikgu pergi ke negara huh? yang mungkin kita anggap negara miskin, negara Indonesia, di merata-rata cikgu pergi kat jalan raya pun 4G, 5G pun 4G. ada punya betul dia ya punya itu. ah dia punya uh, Indonesia menjaga benda tu sebab itu uh, kebanyakan uh, rakyat Indonesia yang betul-betul hebat dalam bermain Mobile Legend e-gaming e ataupun e-sport ni diorang bukan daripada bandar diorang daripada pelusuk kampung <coughs> jadi diorang dapat dapat menggunakan platform YouTube kalau YouTuber-YouTuber di Indonesia ni memang YouTuber si banyak cikgu Oi oh, uh. yang macam-macam mancing, mancing kat dalam hutan pun ada yes. lain. Macam mana kat uh, situ? Ah maksudnya kat hutan dan sebagainya. Orang kata keren banget tu sana. Jadi yeah. kita kena ambil inspirasi negara-negara bukan melihat kepada negara itu punya tahap ekonomi tetapi diorang dah uh, memikirkan benda tu. Sama juga di Singapura kita tengok uh. memang macam itulah. Ah uh, memang line uh, internet tu percuma. Tapi kadang-kadang kita uh. ni Terpaksa pergi dekat McDonald's, KFC okay. kan dan nak dapat capaian Jadi mungkin kerajaan perlu mempertimbangkan belanjawan itu kepada lebih murah untuk mendapat Ataupun ada satu pembelian wifi untuk kerajaan punya Kerajaan yang mengeluarkan wifi Tidak perlu kita nak bayar untuk yang lain Jadi kerajaan perlu ada satu sistem networking sendiri lah mana nak tahu. Ya, betul. Cikgu punya idea ni PM dengar dengan Zafar ha, membawakan tu. Kan mendengar. Boleh. kita, kita tak ada tiang kalau kita ada syabas dengan airnya. TMB dengan elektriknya. Kita mesti ada ya, satu betul. networking. Networking telecommunication yang kerajaan punya. Ha, jadi senang untuk untuk tidak di di orang kata pengguna ni tidak boleh di dipergunakan ha, kesian orang-orang yang kurang pendapatan nak bayar 150 setiap bulan pun orang fikir dua tiga kali nak Rakel. makan boleh Kat. beli beras dua tiga pak ha, kapit tu. Jadi kalau kerajaan bantu itulah cara kerajaan bantu. Ya, yeah. bukan saja dia bantu dari segi penjana untuk memberikan training-training uh, kepada ke, uh, kewangan dan training kepada usahawan. Tapi dia kena bantu juga dari segi sektor pendidikan. Supaya sektor Betul. pendidikan ni tidak terlepas. Nanti budak kampung semua tak boleh nak, tak pandai CV sebab alasannya tak ada handphone dan tak ada internet jadinya yeah, betul, mereka betul. akan memberikan satu impak kepada negara kita bila mana nanti ada uh, orang kata pengangguran dan uh, taraf hidup yang rendah di kawasan luar bandar uh, jadi yeah, itulah okay. dan macam menteri okay, belakang okay. cikgu ber, ber, berhujah ni ya okey cikgu terima kasih banyak cikgu sebab sudi luangkan masa saya eh, tunggu ramah cikgu pasal hmm. pendidikan uh, di Malaysia di semasa pandemik covid 19 ni Ha hmm. uh, saya sebut uh, berbesar hati terima kasih banyak dari pihak uh, pencara saya uh, Miss Rafiza uh, yang ajar saya subjek ni interpersonal communication cikgu. Wow, yang cikgu cik. sebut tadi memang memang ada kena mengena dengan tu wow, interpersonal, interpersonal communication. Hmm. lampau banyak boleh Okey cikgu sekian cikgu. Semoga uh, cikgu dapat mengajar dengan lebih lama lagi. Pencen tu biar ke pencen. Lepas pension boleh ajar lagi Sebab itu kan Zafaru, cikgu uh, memikirkan macam mana kita nak uh, nak mendalami golongan-golongan uh, bukan pelajar cikgu uh, Di luar sana, ramai orang yang kita nak salurkan informasi Jadi platform macam mana yang cikgu kena fikir Adakah uh, cikgu nak kena pergi cari dekat platform yang ada akademik tidak okay. pelajar-pelajar budak-budak nakal atau pelajar-pelajar ni Ramanya berada di dalam industri gaming industri e-sport yeah. jadi bila cikgu masuk dalam arena e-sport ni inilah cara cikgu nak berinteraksi dengan orang at least dalam kita main main game kita boleh menyedarkan orang tentang ah, orang kena belajar tau sebab ini ah, SPM ni bagus untuk orang nanti hmm. kerja dan sebagainya itu cara kita so, seperti mana seorang ustaz hmm. kalau dia pergi berdakwah di dalam masjid dan juga di dalam surau itu ustaz tak challenge tau tak challenge bermaksud dia tidak mencabar diri dia ah, yeah, ambil ada seorang ustaz yang mungkin pak cik boleh mention nama dia Abid Liu. Dia pergi berdakwah di bawah jambatan. Dia beri, pergi berdakwah di kampung-kampung halaman yang menyedarkan tentang uh, kesedaran Islam. Jadi ini yang dia katakan yang yang sebenar yang sejati. Jadi cikgu nak jadi cikgu, cikgu yang mana bukan mengajar tentang pelajar-pelajar saja. Kita mengajar juga untuk jariah untuk Uh, orang lain juga supaya supaya oh. orang lain tahu kebesanan pendidikan ini dan uh, itulah harapan cikgu dan thank you Zafarul dan juga cikgu ya uh, miss apa tadi nama Pak Miss Rafiza Ah Miss Rafiza salam Miss Rafiza kelak apa nanti InsyaAllah. boleh boleh berniaga tapaui dengan uh, cikgu <laughs> Okey cikgu terima kasih cikgu ya alright sama-sama okay. Assalamualaikum Waalaikumsalam bye bye